Mengapakah keselamatan, definisi keselamatan itu terhad hanya kepada dari sudut radiasi? Kenapa hanya the radiation aspect ataupun sudut radiasi saja yang diukur? Dan definisi ataupun conclusion ya kepada keselamatan itu diukur hanya dari sudut radiasi. Sedangkan Yang Berhormat Timbalan Menteri juga tahu dan saya rasa ramai di antara ahli yang berhormat lain tahu bahawa banyak lagi aspek-aspek lain yang harus diukur dari sudut keselamatan. Sebenarnya yang lain-lain itu tidak menimbulkan isu kalau kita tengok. Ya, kita sebenarnya semua itu kita pantau berbagai-bagai, bukan saja daripada pihak MUSTI. Dalam komiti itu, dalam jawatankuasa pemantau itu meliputi semua aspek kesihatan. Dan oleh kerana kita tidak melaporkan isu itu, kerana benda-benda itu tidak relevan. Dan sebenarnya perkara-perkara tidak kepada Kuantan, saya nak beritahu, semua perkara-perkara itu tidak melibatkan keselamatan dan tidak mengganggu kesihatan di sekitar. Itu pasal mereka tidak melaporkan. Kita semua, kita monitor dari segi kesihatan, dari semua yang kita monitor. Tetapi oleh kerana benda itu tidak melibatkan kesihatan, tidak ada sebab mengapa mereka perlu melaporkan. Tidak ada kes. Tidak ada benda yang saya tengok yang baru. Ini yang YB Kuantan laporkan, ada satu kemalangan yang berlaku yang kononnya melibatkan mereka pening-pening. Tapi sebenarnya kalau dalam satu projek pembinaan itu, kalau yang melibatkan yang besi jatuh ke, tukuk jatuh ke, adakah kita perlu melaporkan perkara-perkara itu? Jadi kita kena lihat balik dalam tugas dalam saya. Yang berhormat, saya tak pernah cakap pening-pening. Itu tuduhan. Minta maaf. Saya tak pernah sebut. Kalau tak sebut, saya tak ada satu dimaklumkan di sini, tapi mengatakan benda itu berlaku. Baca sikit Yang Berhormat Timbalan Menteri. Saya tak pernah sebut, boleh cek answer. Saya tak pernah quote insiden yang begitu. Ya, okey, tak apa. Tapi ada mengatakan isu itu, okey? Ya. Jadi kita, oleh kerana saya tengok, saya baca sebenarnya semua yang soalan. Saya baca pertama kali hari ini, saya baca semua soalan yang YB Kuantan umumkan dalam Dewan. Saya baca semua daripada sejarah soalan yang YB Kuantan beritahu. Tak ada soalan, tak. Pertama kali saya tengok hari ini, taklah bercakap pasal radioaktif. Saya baca semua soalan ni. Sebenarnya soalan ni banyak berulang-ulang. Tapi saya kena jawab semualah. Kerana saya dah baca soalan tu balik-balik bercerita pasal benda-benda yang sama. Benda yang sama. Radioaktiviti tak sama dengan radiation. Ya, saya tahu. Saya tahu. Saya bercakap tentang radioactivity. Weight management. Yang Berhormat, you are responsible. Yang Berhormat, tadi tengah hari saya telah ingatkan kepada Yang Berhormat bahawa usul yang dibaca tadi pagi, maknanya kalau beginilah tren kita berbahas, sampai sahurlah kita sini. Saya baru dapat notis daripada Jabatan Perdana Menteri, ada 7 menteri yang akan menjawab bagi pihak Jabatan Perdana Menteri, campur dengan 2 yang belum selesai ini, bermana 9 lagi. Bersahurlah kita sini. Ya, betul. Tolong saya kontrol sikit kalau boleh. Saya teruskan. Saya tidak mau ikut sahur di sini. Tuan Yang Berhormat, LP pada 30 Januari tahun 2012 telah menetapkan bahawa pihak Linus hendaklah menyediakan pelan atau lokasi permanent disposal facilities PDF sebagai salah satu syarat di bawah TOL bagi maksud pengurusan residu dari kilang Linus di Gebeng dan pada masa hadapan jika perlu. Ini adalah selaras dengan saranan IAEA supaya Linus memberikan gambaran yang jelas dan lengkap mengenai perancangan pengurusan sisa berkaitan jika ada, bagi menjaga serta menjamin keselamatan orang awam dan alam sekitar. Nombor ini Linus telah diberi tempoh sehingga 3 Julai 2013 untuk mengemukakan maklumat perancangan dan pelan lokasi PDF untuk pertimbangan AELB. Ingin saya nyatakan di sini bahawa Linus telah pun mengemukakan maklumat perancangan awal berkaitan dengan pelan dan lokasi PDF kepada AELB pertama kalinya pada 30 Mac 2011 dan telah dinilai oleh Jawatankuasa Kecil Keselamatan Pengurusan Sisa Pejal Lembaga Pelesenan Atom pada 3 April 2013 dan 16 Mei 2013 yang lalu. Ulasan oleh Jawatankuasa telah dikemukakan kepada pihak Linus pada 28 Mei 2013 untuk diambil tindakan pembetulan. Linus telah mengambil tindakan pembetulan dan melakukan penambahbaikan
ke atas dokumen berkenaan dan mengemukakan kepada ALB untuk kali keduanya pada 2 Julai 2013. Walau bagaimanapun, dokumen ini tidak dianggap mutamad dan dokumen akan dikemas kini mengikut keperluan. Lainas telah mencadangkan beberapa kawasan yang mempunyai ciri-ciri berpotensi sebagai bakal tapak PDF. Cadangan tersebut sedang dikaji dan diteliti di mana penilaian rapi akan disanakan oleh jawatankuasa kecil keselamatan pengurusan sesa sebelum dikemukakan pada lab pada lembaga untuk pertimbangan selanjutnya. Yang ketiga, pengurusan residu. Tuan Yang Dipertua. PDF. Dahlah, bagi PDF, saya. PDF. Dahlah, bagi sebelum saya habiskan. Sebelum pergi ke isu seterusnya, PDF ya, Tan Sri Yang Dipertua. Saya dah panggil PDF. Bagi saya habis. Sebab yang selepas ni, isu yang lain. Nah, saya akan jawab semua sekali. Tuan, pasal ada banyak masa. Tuan Yang Dipertua. Bagi pengurusan residu pula, isu yang jadi kemimbangan pihak awal. Yang mencela ini, apabila ahli yang sedang berhujah memberi laluan, baru saya kata okey. Kalau yang berhujah silaluan, saya tak boleh kata sila. Bagi pengurusan di sini pula, isu-isu yang menjadi kebimbangan pihak awam daripada isu berkenaan risiko dan bahaya radiasi, persetoran di kemudahan persetoran residu ataupun residu storage facilities ataupun RSF, penggunaan semula residu, reuse and recycle, PDF dan penghantaran balik residu ke sumber asal, return to source of origin. Isu ini juga telah diambil kira oleh jawatankuasa pemilihan khas parlimen atau PAC mengenai projek Linus Advanced Material Plant Pelan Telan pada tahun 2012 dan sebahagian daripada saranan dan syur-syur 12 hingga 16 yang akan saya baca kemudian. PAC adalah khusus bagi menangani isu-isu tersebut. Ingin saya jelaskan di sini bahawa di bawah Akta Pelesenan Tenaga Atom 1984, residu yang dihasilkan oleh projek Linus ini ataupun juga bentuk mesti mempunyai kandungan uranium dan thorium yang selamat dan mematuhi perundangan kebangsaan serta standard antarabangsa. Untuk itu, residu tersebut tidak boleh dibawa keluar sehingga berada di bentuk yang stabil dan selamat. Penghasilan residu juga adalah secara berperingkat dan terhad serta dikawal sedia secara berterusan oleh agensi penguatkuasaan. Kandungan thorium dan uranium dalam residu Linus perlu dicair atau berdilut sehingga ke tahap 1 becquerel per gram. Pada aras itu, residu tersebut telah dikecualikan daripada kawal selian perundangan di bawah Akta 304 dan dianggap tidak menimbulkan risiko dan adalah selamat kepada orang awam dan alam sekitar. Kerajaan pada dasarnya memastikan residu yang dihasilkan dalam tempoh lesen pengoperasian sementara atau TOL ini dibawa keluar dari Malaysia dalam bentuk yang stabil, selamat yang mematuhi perundangan antarabangsa mengikut amalan terpuji. Sebagaimana yang berhormat sedia maklum, agensi Linus, operasi Linus adalah menghasilkan 3 residu iaitu water leach purification ataupun WLP atau nombor 2 neutralized underflow NUF dan flue gas desulfurization ataupun FGD. Linus telah pun menyediakan kemudahan persetoran sementara residu storage facilities yang telah disiap dibina di dalam premis kilang Linus. Kemudahan ini mematuhi semua syarat-syarat keselamatan yang ditetapkan di dalam lesen 2OR. Izin saya untuk turut memberikan sedikit penjelasan kepada Dewan Yang Mulia ini berkaitan dengan residu-residu yang dihasilkan oleh Linus. Residu yang dikeluarkan dihasilkan daripada penghilangan bahan mentah bagi lam ini ditakrifkan sebagai sisa buangan bahan radioaktif. Mengikut standar antarabangsa, terutama dari segi dari tenaga agensi tenaga atom international ataupun International Atomic Energy Agency IAEA, residu ini ditakrif sebagai residu industri yang mengandungi bahan radioaktif semula jadi ataupun naturally occurring radioactive material ataupun NORM. Daripada ketiga-tiga residu yang dikeluarkan, 2 residu iaitu FGD ataupun NUF menunjukkan aras keradioaktifan di bawah aras kawalan. Walau bagaimanapun, pengesahan perlu dilakukan melalui pengumpulan data-data secukupnya dan analisa terperinci sebelum dilepaskan kepada kawalan pihak ALB. Dengan demikian, residu berkenaan boleh dipertimbangkan untuk dikitar semula untuk penggunaan alam industri dalam industri pertanian dan pembinaan seperti baja, campuran ataupun gypsum. Dalam tempoh TOL, selama 2 tahun ini, Syarikat Linus disyaratkan
membawa keluar residu water leach purification WLP dari keluar dari Malaysia. Linus Corporation Australia dan Linus Malaysia Sdn Bhd telah pun mengemukakan surat jaminan kepada AELB bagi melaksanakan syarat tol yang telah ditetapkan. Residu WLP ini perlu ditukarkan kepada satu bentuk yang stabil dan selamat serta mengandungi bahan radioaktif semula jadi yang berkepakatan kurang dari 1 becquerel per gram. Perkara ini selaras dengan perundangan Malaysia standard antarabangsa mengikut amalan terpuji ataupun good practice. Sehubungan dengan itu, pihak Lainas sedang menjalankan penyelidikan dan pembenahan R&D dengan beberapa institusi penyelidikan tempatan ke atas residu WLP untuk tujuan memproses residu tersebut menjadi bahan yang mempunyai nilai komersial untuk diekspor. Pada 2 Julai 2013, Lainas telah mengukuhkan hasil laporan R&D mereka bagi menukarkan residu WLP kepada produk komersial yang boleh digunakan sebagai bahan asas bagi membuat jalan atau road base. Laporan ini juga telah sedang diteliti oleh Jabatan Kuasa Kecil Keselamatan Perumusan Sisa sebelum dikemukakan kepada lembaga untuk pertimbangan selanjutnya. Kementerian akan memastikan syarat TOL dan lain-lain peraturan di bawah Akta 304 dipenuhi sepenuhnya. Jika sekiranya Linus gagal untuk menyekat keluar residu water leach purification atau WLP, maka ALB boleh mengambil tindakan untuk menggantung atau membatalkan tol. Pasal kita bagi dia lesen tol ya, seperti mana diperuntukkan di bawah subsection 22.1B Akta 304. Silakan. Terima kasih Yang Berhormat. Jadi yang saya faham bahawa WLP itu akan didilute, dicairkan kepada bawah daripada 1 becquerel per gram yang di mana dia tidak lagi diklasifikasikan sebagai sisa buangan radioaktif. Betul ya Yang Berhormat Perdana Menteri? Soalan saya, kalau dia sudah Linus ini sudah terikat dengan Akta 304 dan AELB untuk bawa keluar sisa yang sudah pun didilutekan, yang dicairkan ke bawah 1 becquerel per gram, saya tak tanya kenapa perlu ada PDF. Kalau kita dah nak suruh keluar semua sisa tu, kenapa kita perlu ada PDF? Apa rancangan mengadakan PDF? Bukankah ini contradict kepada kalau dah nak suruh bawa keluar, tak perlu ada PDF lagi? Dia pun penjelasan. Ini soalan ini ditanya beberapa kali. Sebenarnya memang kita disyaratkan, ya, kita disyaratkan untuk membawa keluar semua bahan-bahan itu keluar dari negara kita selepas dicairkan kepada 1 becquerel per gram. Tapi tuan-tuan, pada masa yang sama kita juga membenarkan Linus ini membuat kajian R&D, mana adakah produk-produk ini boleh digunakan atau tidak digunakan untuk tujuan menghasilkan produk-produk yang lain. Ya, untuk produk-produk yang lain. Jadi kalau perlu benda itu disifat untuk guna lain. Bukan contradict. Kita tengok ya. Saya belum explain lagi. Kalau kita letak benda itu untuk dikeluarkan, kita panggil itu adalah sementara. Tapi kalau benda itu dia sekarang ni dalam tujuan untuk membuat R&D, bermaknanya kalau kita buat ni, kita tengok kalau R&D ni besok boleh menghasilkan produk yang dibenarkan oleh piawaian kita, mungkin kita akan meletakkan untuk dia untuk permanent. Kalau mungkin sekarang ni kita dalam proses nak angkat dia, hantar kita R&D dia. R&D kita tengok semalam itu boleh jalan ke tak boleh jalan, boleh digunakan mengikut piawaian antarabangsa. Kalau tak boleh ikut, memang semua kena keluar. Tapi kalaulah kita melihat, kalau kita tengok produk itu masih boleh digunakan untuk produk seperti buat road base, buat membuat produk lain, kenapa tidak kita mampu gunakan? Itu saja. Silakan. Ya, terima kasih Timbalan Menteri. Hari ini Menteri yang satu lagi, mantan Yang Berhormat Menteri Sains dan Teknologi, mengatakan tempat untuk simpan sisa radioaktiviti tidak perlu kerana Linus boleh menghasilkan produk sampingan daripada sisa itu. So saya tak tahu adakah ini kerjanya bercanggah dengan kenyataan Menteri. Sama. Sebenarnya soalan yang sama yang saya jawab tadi. Kuantan tadi. Kita memang mensyaratkan semua produk ini kalau tak boleh digunakan untuk keluar dari negara ini. Ini syarat ini. Ini
memang tidak syarat yang kita bagi. Tapi pada masa yang sama, kita nak juga mereka buat penyelidikan. Mereka telah membelanjakan semua wang untuk buat penyelidikan sama ada perkara ini boleh digunakan untuk membuat produk yang lain. Kalau dia tak boleh gunakan produk yang lain yang mereka sedang buat sekarang, of course semuanya perlu dikeluarkan daripada negara kita. Jadi yang kita sedang buat R&D dan mereka pun telah submit, tapi produk itu masih lagi kita belum setuju sama ada boleh digunakan ataupun melepasi PWN antarabangsa. Itu pasalnya benda-benda itu perlu diadakan. Kalaulah merugikan negara, kalau produk ini masih boleh digunakan untuk buat produk lain, kenapa kita nak hantar ke tempat lain? Kerana barang itulah bahan yang selamat. Yang menghormati Malam Menteri, kenapa kita perlu nak terima produk ni? Kita kena mahu Kuantan, kena faham. Ya, saya kena faham, jangan ulang-ulang tanya benda-benda yang sama. Produk ini kalau benda itu boleh diproses menjadi produk yang lain yang selamat untuk kegunaan negara, why not? Yang